Alamak, alamak, alamak. Sebulan sebelum raya, baru tahu esok puasa. Terlupa niat, Google cepat. Slow lah wifi ni. Masa berlalu begitu cepat. Sedar-sedar malam 24. Nak beli tiket dah tak sempat. Nak sewa kereta dah terlambat. Alamak, alamak, alamak. SMK Sultan Berjalil ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Wow. Selamat menyambut Hari Lebaran. Saya ucapkan kepada semua warga Sekolah Menengah Sultan Berjalil, khususnya guru-guru Tingkatan 6, semoga kita berbahagia di Hari Lebaran. Selamat Hari Raya.